Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Nat Zainal Dishaki alami autoimun masih berada di ICU. Pelakon Nat Zainal Dishaki mengalami penyakit autoimun atau perlu dirawat dengan suntikan esteroid berdos tinggi. Perkara itu dimaklumkan pelakon Ungku Ismail yang menerima pengesahan doktor tentang keadaan terkini pelakon tersebut yang masih dirawat di unit rawatan rapi di sebuah pusat perubatan di Ampang dekat sini. Doktor memaklumkan mereka belum dapat mengenal pasti punca apa yang mengakibatkan pendarahan berterusan berlaku pada paru-paru Nat. Doktor tidak dapat memastikan sama ada pendarahan tersebut berlaku disebabkan jangkitan bakteria lain, memandangkan tiada simptom atau gejala lain, katanya ketika ditemui. Pelakon drama Cina buta itu dimasukkan ke ICU sejak 2 hari lalu selepas mengadu tidak sihat ketika menjalani penggambaran drama terbarunya. Nat disahkan mengalami jangkitan paru-paru dan berada dalam keadaan kritikal sehingga terpaksa ditidurkan. Sementara itu pengarah terkenal Syahrul Zad yang turut berada di hospital tersebut memohon semua pihak mendoakan pelakon itu sembuh daripada jangkitan yang dialaminya.